Okay, lagu dah habis. Okay, sekarang kita buka cover timing chain dulu. Tengok apa jadi dalam. Buka dua, screw yang key 2. Buka, kita twistkan je, pusing aje. Ya, yeah, macam tu nampak senang setarik. Ya, yeah, tu dia kucing. Hello. Okay, so kita buka screw 8. Pakai T8, senang je. Pusing sampai krak. Ah, senang, dah terbuka. Kalau yang mana loose tu, pisang sikit lah. So pandai-pandai lah. Dah boleh keluar, nampak senang. Pusing-pusing dah keluar, pusing-pusing dah keluar. Macam main Lego. Okay, ni kita baru-baru sikit. Sebab banyak sangat abuk. Dah macam abuk kipas tu. Tak tahu mana datang. Mungkin sebab ada cover tu kot, dia terkumpul dalam tu. So tak boleh nak terbang. Tiba-tiba hujan, guys. Hujan rahmat. Kita buka timing chain dulu, bagi longgar. Ada spring jaga-jaga, jangan sampai melantun-lantun. Bosku, ini skuter ni empat garis tu. Pusing. Okay. Kita lurus separu. Pusing lagi. Sampai dia kena nak panah. Selari dengan ni. Selari. Okey. Tengok belah sini. Okey. Nak panah tu. Sebab dia hish. Ada palang satu ni. Okey. Fish. Kita pakai selalu marking tengah ni. Antara dua ni selalu ni. Kita tengok. Okay. Dia selari. Jadi kalau kita ke depan kan, pakai hitch ni, the line tu kan, main hitch, tengok lip. Okay, nam memang selari. Cara lain, kita buka plug . Buka plug tu. Okay, tu dah buka. Nam. Kita ambil sekejap dulu, kita cocok dalam ni. Kita boleh rasa piston atas sekali. Kalau rasa pembukaan piston tu, betul lah tu. Kalau kita ni. Okay, ni takat ni. Kalau kita pusing,
setting eh. Okay. Ha, boleh masuk dalam ni. So lagi lebih. So pusing. Pusing balik. No. Ha, ni piston atas. Tak boleh masuk lah. Salah satu cari yang lain nak check kalau atas sekali. Ha, ni. So boleh rasa dia punya piston. Sebab plug ni kan tembus kat piston. Ha, kita pusing eh. Dia automatik akan masuk sekali. Kalau kita pusing balik, nampak dia bergerak. Itu kena piston permukaan dia sentuh. Hitam teruk. Tapi masih cun-cun. Masih mantul. Tengok. Tak boleh makan. Masih cantik ni hitam jalan. Oh no, banjir. So baiklah. Cun tapi macam makan sikit. Kita try buka blok dulu, kita tengok. Padu. Padu mat. Minyak metil, minyak. Oh, hitam.
agak hitam di situ. Wah. Lok masih cun. Okey, pukulah. Masih cun. Tak ada garis. Salah lagi, cun-cun. Ini cun-cun. Ini punya hitam lama. Hitam sangat. Orang pun cun tak nak makan. Steering okey lagi, cuma piston yang minyak macam jam sikit. Tak boleh pusing. Yang atas je boleh pusing. Yang bawah ni, untuk hitamnya ni, dia macam keras jam. Dia macam tak gerak. Atas ke? Ha, cantik gerak yang bawah ni. Kena ada hitam yang dalam pun hitam. Ha, kita dah buka piston pula. Tengok dia punya dalam, apa, pin piston tu okey ke tak okey. Buka pin dulu. Melayang mat tengok. Sip tak hilang. Okay, pin dah keluar, kita try tarik pin piston tu tengok. Clip dah keluar, kita try tarik pin. Macam jam. Tapi kita try dulu tengok. Boleh guys, memang jam tak ada lah, jam boleh pusing tapi dia sangkut. Dia try tolak pakai T8 tengok boleh keluar tak boleh keluar. Maknanya nak kena paksa sikit keras-keras sebab dia macam ada benda sangkut, tak tahu benda, nak kena paksa juga. Kalau tak paksa ni tak boleh keluar, nanti macam mana nak masuk barang baru kan. Kena try paksa juga lah, tolak macam mana. Beli guys. Nak try ketuk pakai T8 dengan player tengok. Jalan tak jalan lah. Nampak dah keluar sikit. Dah keluar. Yes, dah keluar guys. Cun-cun. Tapi memang payah. Dia ada lekat sikit. Tak tahu lekat kat mana. Ikutkan minyak banyak. Bawah ni dah keras ni. Atas okey. Bawah jam. So elok lah. Kita tukar blok 70. 70. Cun-cun lagi. Tak dibayar. Rod lain lah. Roket 04. Memang LW. Roket 04. Dah pernah bohol lah rasa ni. Motor second hand je ni. Beli dulu. Tulis roket 04. Piston kita nak tahu atas bawah. Tadi buka belah sini pin clip. Clip belah sini. So ni belah kanan, ni belah kiri . So dia duduk macam ni. Kita nak ukur mana X, mana in. Okay, ni 33 macam tu lah.
Ini nampak ni ada gap dalam 1 mm. Ha. 3-2. So yang mana rak yang kecil 3-2 ni, yang kecil dia punya tu, ni atas. Kalau nak tahu mana yang gap jarak bawah, jarak jauh ni 33, ni tu exhaust. Ha. Tak boleh pasang terbalik, nanti dia punya kedudukan lari dalam enjin. So kena alert benda tu. Sebab ni kalau nak tengok dia punya anak panah pun dah tak nampak. Kalau nak tahulah cara dia macam tu. Ha, ni jarak 33. Sebab ni ada gap. So 32. Yang mana jarak dekat ni untuk minyak. Jarak jauh ni untuk exhaust. Okay. So dia.